Hey guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke Faris TV. Untuk video kali ni, aku nak unboxing satu lagi casing untuk iPhone 12 Pro Max, iaitu Catalyst model Influence. Okay, let's go. Okay, untuk casing kali ni aku nak unboxing daripada Catalyst, iaitu model Influence. Dia ada drop proof dan juga crux attachment system yang ada tali tu. Lepas tu dia ada bagi sekali lanyard. Dia ada survive drop from 10 feet, air cushioning engineering, raised edge protect screen, patented rotating mute switch, slim pocketable design dan juga fingerprint free frosted back. Dia tak ada fingerprint kat belakang. Forward audio projection dan juga crux attachment system. Casing ni juga support wireless charging. Apa-apa pun, jom kita buka dulu casing ni. Okay, casing ni jenis military standard, so dia agak keras lah. So korang boleh baling pun handphone korang tak pecah. Dia ada full protection lah. Dia ada bumper dia tinggi sikit kat situ. So sangat nice design dia. Okay, dia ada air cushioning, iaitu adalah shock absorbance. Ni adalah pattern untuk mute switch. Dia rotating, tak sama macam case yang lain. Dan juga dia tak ada fingerprint lah dekat belakang. Frosted back. Case ini juga mempunyai front projection audio, tak macam casing biasa lah. Biasa kat bawah kan, ni dia dekat depan. So korang dengar lagi clear lah. Cutting dia pun cantik. Cutting untuk charger dan mic sangat kemas. Tepi ni ada tulisan Catalyst. Dekat tepi ni ada microstructure tau. Korang rasa dia macam lebih grip lagi kalau korang pegang dengan tangan. Ok, jom kita buka casing lama aku dulu. Ini adalah model Nomad leather case. Kalau korang nak tengok video yang aku unboxing sebelum ni, korang boleh tekan atas tu. Ok, jom kita buka dulu casing ni. Ok, pasangkan casing yang baru, iaitu Catalyst Influence. Start daripada atas dulu. Lepas tu baru kita tekan yang kat bahagian bawah. Kemaskan dia. Ok, belakang dia ni adalah frosted back, so dia tak ada fingerprint. Korang jangan risau lah. Dia punya power button pun best tekan, dan juga volume button. Ini adalah rotating switch, iaitu mute switch. Kita rotate je. Sebelum ni kita tekan atau bawah kan, ni rotate saja. Ini adalah punya audio speaker. Dia front projection. Kalau macam biasa punya casing, dia project ke bawah kan, speaker dia ke bawah. Kalau ini model Influence ni, dia project ke atas. Dia juga ada crux system tu. Korang kena guna lanyard yang diberikan. Lanyard tu ada kat dalam kotak dia sekali. So korang kena keluarkan lanyard tu. Dan jom kita try pasang lanyard tu. Siapa penggemar lanyard ni boleh pakai lah lanyard ni, sebab aku tak biasa pakai. Lanyard ni pun model Catalyst. So kalau korang rasa risau handphone korang jatuh, korang boleh lah apply lanyard ni dekat korang punya casing tu. Dia dah agak selamat sikit lah berbanding tak ada lanyard. Tapi aku tak biasa guna, so aku takkan gunakan dia lah. Casing ni juga dia support wireless charging. So korang jangan risau untuk korang apply kat korang punya wireless charger. Okay, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Kalau ada sebarang pendapat, komen atau cadangan, korang boleh letak kat komen. Dan juga jangan lupa like, share dan subscribe channel aku, tanda support. Assalamualaikum.